Ini adalah soalan latih diri 2.2 daripada buku teks muka surat 41. Soalan 1D. Bentukkan persamaan kuadratik yang mempunyai punca-punca 1/5 dan negatif -5. So diberi kita dua punca. So pertama kita cari dulu hasil tambah punca. So maksudnya kita tambahkan punca yang pertama ...dengan punca yang kedua. 1 per 5 tambah dengan negatif 5. Kita kira dapat negatif 24 per 5. Kemudian kita cari hasil darab punca. Punca pertama darab dengan punca kedua. 1 per 5 darab dengan negatif 5 sama dengan negatif 1. Kemudian kita dah belajar bentuk ni. X kuasa 2 tolak HTPX tambah HTP sama dengan kosong. So di sini kita perlu masukkan nilai HTP kita perlu masukkan nilai HDP. So, X kuasa 2 tolak HDP kita pun ada negatif. Okay, so, masukkan dalam ni negatif 24 per 5 X. Tambah dengan HDP negatif 1. Sama dengan kosong. So, apabila negatif, jumpa dengan negatif, dia akan jadi positif. So, kita dapat X squared plus 24 over 5 X plus jumpa dengan minus jadi minus minus 1 equal to 0. So kita tak nak ada pecahan kat sini. So kita darab keseluruhan persamaan kita dengan 5. Kita nak hilangkan 5 tu kat bawah. Okay, so bila sini darab 5, kita dapat 5x kuasa 2. Sini kalau darab dengan 5, 5 tu dah terhapus. Tinggal 24x ini darab 5 dapat 5 kosong. Darab apa-apa nilai pun memang dapat kosong. So, ini adalah persamaan kuadratik yang kita bentukkan daripada dua punca. Soalan yang kedua. Persamaan kuadratik X kuasa 2 tambah P tolak 5 X tambah 2 Q sama dengan kosong. Mempunyai punca-punca negatif 3 dan 6. Dan soalan kata cari nilai P dan cari nilai Q. So daripada sini kita boleh cari HTP dengan HDP. Okay, dari, dia, dia dah bagi kita satu persamaan. Kita boleh cari HTP dengan kita identify siapakah negatif B per A. Kita boleh cari HDP dengan cara kita identify apakah nilai bagi C per A. So yang mana 1A, mana 1B, mana 1C? A di sini iaitu 1. B di sini iaitu P tolak 5. C adalah di sini. Positif 2Q. So HTP hasil tambah punca adalah negatif B per A. Negatif di sini negatif. B-nya adalah 2. P tolak 5. So, ini adalah B. Negatif B per A. A adalah 1. Tak payah tulis pun tak apa. Okay, so, ini bila kita kembangkan, dia akan jadi negatif P tambah 5. Ataupun 5 tolak P. HDP pula kita ada C iaitu 2Q per dengan A. A adalah 1. Tak payah tulis. So, dia hanya 2Q. Dan diberitahu kepada kita puncanya adalah negatif 3 dan 6. Jadi, kalau kita cari HTP dari sini, hasil tambah punca adalah negatif 3, tambahkan dengan 6, dapat positif 3. HDP, negatif 3, darabkan dengan 6, dapat negatif 18. Jadi, di sini kita bandingkan. Sini HTP, sini pun HTP. Sini HTP kita dapat 5 tolak P. Sini HTP kita dapat 3. Jadi bermaksud 5 tolak P ni bersamaan dengan 3. So 5 tolak P sama dengan 3. P itu bersamaan dengan 2. And then HDP dekat sini kita dapat 2Q. HDP dekat sini negatif 18. Bermaksud 2Q sama dengan negatif 18. So, Q tu adalah negatif 9. Itu soalan yang kedua. Seterusnya, soalan yang ketiga. 3C. 3C, dia kata, jika alfa dan beta ialah punca-punca bagi persamaan kuadratik 5x kuasa 2 tolak 10x tolak 9 sama dengan kosong. Bentukkan persamaan kuadratik dengan punca-punca alpha minus 1 and beta minus 1. Okey, soalan 3C. Maksudnya, dia dah bagi kita satu persamaan kuadratik. Dia kata puncanya adalah alpha dan beta. Sekarang dia suruh kita bentukkan satu persamaan baru dengan punca alpha minus 1 dengan beta minus 1. So, daripada persamaan ini, kita cari dulu hasil tambah punca dan hasil darab punca hasil tambah punca adalah alfa tambah beta okey alfa tambah beta hasil darab punca adalah alfa darab beta iaitu alfa beta so macam mana kita nak cari hasil tambah punca kita dah belajar hasil tambah punca kita boleh cari guna negatif b per a So, mana A kita? A kita adalah 5. B kita adalah negatif 10. C kita adalah negatif 9. Okey, jadi hasil tambah punca iaitu alfa tambah beta adalah negatif. So, sini negatif. B adalah negatif 10. A adalah 5. Okey. So, kita dapat di sini positif 10 bahagi 5 dapat 2. So, alfa tambah beta tu adalah 2. HDP pula kita boleh dapat daripada C per A. So, C kita di sini negatif 9. A kita di sini adalah 5. Negatif 9 per 5. So, kita dapat cari alfa tambah beta dengan alfa beta. Okay, so sini ada dua benda. Alfa tambah beta ada sama dengan 2 Alpha beta negatif sembilan per lima. So dia suruh kita bentukkan persamaan baru dengan punca yang baru. Punca yang baru ialah alpha minus one, beta minus one. So kita kena cari HDP yang baru. Kita kena cari HDP yang baru. Baru kita boleh bentukkan persamaan yang baru. So hasil tambah uh, punca yang baru ialah kita tambah yang ni lah. Punca yang baru ni alpha minus 1 kita tambahkan dengan beta minus 1. So alpha tambah beta dekat depan ni. Alpha tambah beta. Negatif 1 tambah dengan negatif 1 kita dapat negatif 2. So alpha tambah beta kita dah ada nilai kat atas ni iaitu 2. So kita masukkan alpha tambah beta tu adalah 2. Tolak dengan 2 kita dapat 0. Untuk HDP pula kita akan darabkan alpha minus one, kita darabkan dengan beta minus 1. So kita perlu kembangkan alfa darab dengan beta dapat alfa beta. Alfa dengan negatif 1 dapat negatif alfa. Negatif 1 dengan beta kita dapat negatif beta. Negatif 1, negatif 1 kita dapat positif 1. Okay. So kita cuma ada maklumat alfa tambah beta dengan alfa beta. So depan ni dah okey dah alfa beta. So yang ini kita perlu modify sikit lah. Okey, yang ini kita modify sikit. Di mana cikgu keluarkan, cikgu fakturkan negatif tu. So, dalam bracket, cikgu letakkan alpha tambah beta. So, kalau kita kembangkan balik ni, kita akan dapat juga macam atas ni. Negatif alpha, negatif beta. Okey, cikgu perlu ubah yang ni sebab cikgu nak dapatkan, sebab cikgu nak guna nilai alpha tambah beta. Sebab kita ada kat atas ni alfa tambah beta. Kita tak ada alfa tolak beta, kita tak ada. Kita cuma ada alfa tambah beta. So, sebelakang ni macam biasalah tambah 1. So, masukkan nilai alfa beta, negatif 9 per 5 sini. Alfa beta, tolak. Masukkan nilai alfa tambah beta, iaitu 2. Masukkan sini. Dia tambah 1. Dia kita kira kita akan dapat negatif 14 per 5. So, kita masukkan dalam, uh, kita nak bentukkan persamaan, kita akan gunakan bentuk ni. X squared minus HTPX tambah HDP equal to 0. So, X squared minus, HTP kita dapat kosong, kita masukkan kosong. HDP kita dapat negatif 14 per 5, kita masukkan negatif 14 per 5, sama dengan kosong. So, bahagian tengah ni, 0 lah, tak ada apa-apa. So, tinggal X squared. Okay, plus and minus kita akan dapat minus. So, x squared minus 14 over 5 equal to 0. So, kita tak nak pecahan ni. Kita akan darabkan keseluruhan persamaan kita dengan 5. Sebab penyebutnya adalah 5. So, kita akan ada 5 x kuasa 2 tolak 14 sama dengan kosong. So, itulah persamaan yang baru dengan punca yang baru iaitu alpha minus 1 dengan beta minus 1. So itu soalan tiga. Kita ada soalan empat. Soalan empat ialah jika alfa dan beta ialah punca-punca bagi persamaan kuadratik 2x kuasa 2 tambah 5x sama dengan 1. Cari persamaan dengan punca-punca 1 per alfa dan 1 per beta. So sama macam soalan yang soalan nombor 3 tadi. Dia bagi kita persamaan, dia kata puncanya alfa beta. Dia suruh kita cari persamaan baru dengan punca yang baru. 1 over alpha, 1 over beta. So, caranya sama. Cuma kita perlu hati-hati dekat sini. Sebab ini belum lagi dalam bentuk am. So, kita tukar kadang bentuk am dapat 2x kuasa 2. Tambah 5x tolak 1 sama dengan kosong. Okay, di mana A-nya adalah 2, B-nya adalah positif 5, C-nya adalah negatif 1. So, nak cari HTP dari sini, HTP adalah, sebab dia kata punca je alpha dengan beta, so HTP akan jadi alpha tambah beta. HDP akan jadi alpha darab beta. So, HTP kita dapat daripada negatif B per A. HDP kita dapat daripada C per A. So, negatif B per A kita dapat negatif 5 per 2. HDP kita dapat C per A, negatif 1 per 2. Sekarang, kita nak cari punca baru guna 1 over alpha, 1 over beta. So, HDP baru adalah, kita tambahlah dua punca ni. 1 per alpha, kita tambah dengan 1 per beta. So kat sini kita akan samakan penyebut. Alpha kita darabkan dengan beta. So atas pun kena darab dengan beta. Bawah, eh, sorry, beta ni kita darabkan dengan alpha. Atas pun kita darab dengan alpha. So penyebut dia samalah alpha, beta. Kita sekalikan kan alpha, beta penyebut dia. So ini kita akan dapat beta. Sini kita akan dapat alpha. Beta tambah alpha ni samalah juga dengan alpha tambah beta. Iaitu negatif 5 per 2 negatif 5 per 2. Alfa beta dekat bawah ialah negatif 1 per 2. Negatif 1 per 2. So yang ini kita selesaikan, kita akan dapat jawapan di 5. So HDP yang baru adalah 5. HDP yang baru pula, kita daratlah punca yang baru. 1 per alfa, kita kena darat dengan 1 per beta. 1 per alfa darat 1 per beta, 1 darat 1 dapat 1. Alfa darat beta dapat alfa beta. So, kita dapat 1 bahagi negatif 1 per 2. Okay, sebab alfa beta ni adalah negatif 1 per 2. So kita selesaikan bahagian ni, kita dapat negatif 2. So nak bentukkan persamaan baru, kita guna x squared minus htpx plus htp equal to 0. So masukkan htp dengan 5. Masukkan hdp dengan negatif 2. So kita dapat x squared minus 5x plus and minus dapat minus. Minus 2 equal to 0. So ini adalah persamaan kuadratik yang baru dengan punca 1 per alfa, 1 per beta. And lastly soalan 5. Soalan 5, dia kata persamaan kuadratik 2x kuasa 2 sama dengan 6x tambah 3 mempunyai punca-punca P dan Q. Cari persamaan kuadratik dengan punca-punca P2Q dan juga PQ squared. So bentuk soalan ni sama 3, 4 dan 5. Bentuk soalan sama. So pertama sekali kita mesti letakkan dia dalam bentuk am lah. So 2X kuasa 2 tolak 6X tolak 3 sama dengan kosong. So kita cari HTP. Kita cari HDP. HDP ialah negatif B per A. Okay. So HDP. Kita okay, tengok sini. Punca adalah P dan Q. So HDP akan jadi P tambah Q. Kalau HDP, okay, HDP maksudnya hasil tambah kan. HDP adalah hasil darab. So, P darab dengan Q. Sebab dia kata puncanya adalah P dengan Q. So, 1 is P plus Q. 1 is P Q. So, hasil tambah kita boleh dapat daripada negatif B per A. Hasil darab punca kita boleh dapat daripada C per A. Di mana A dia adalah 2. B dia adalah negatif 6. C dia adalah negatif 3. So, ini adalah negatif B per A. So kalau kita selesaikan ni kita dapat 3. Ini adalah negatif, eh sorry negatif pula. Ini adalah C per A. C dia negatif 3, A dia adalah 2. Okay. So ini P plus Q, ini P Q. So punca yang baru, kita nak kena guna P squared Q dengan P Q squared. So nak cari HTP yang baru, kena guna punca yang barulah. So, pertama kita kena ada tambah P squared Q tambahkan dengan P Q squared. So, kita kena modify sikit benda ni sebab kita nak guna ni. Kita nak guna maklumat yang kita ada iaitu P tambah Q dan juga P Q. So, apa yang cikgu buat di sini adalah cikgu faktorkan P Q ni keluar. Sini ada P squared dengan Q. So, cikgu keluarkan... PQ dia akan tinggal lagi satu P. Okey, daripada sini cikgu keluarkan satu P, cikgu keluarkan satu Q akan tinggal lagi satu P. Daripada sini, cikgu akan keluarkan satu P dan satu Q, so dia akan tinggal lagi satu Q. So daripada bentuk ni, cikgu dah ubah dia jadi bentuk ini. Okey, kalau awak kembangkan balik benda ni, awak akan dapat balik yang atas ni. PQ daripada P mesti awak akan dapat P squared Q. PQ darab dengan Q, mesti awak akan dapat balik PQ squared. Kenapa cikgu ubah bentuk dia? Sebab cikgu tak ada maklumat P squared Q. Cikgu ada maklumat PQ. Cikgu ada maklumat P tambah Q. So, cikgu kena modify sikit. So, dah sampai sini cikgu boleh masuk nilai lah. PQ ialah negatif 3 per 2. P tambah Q adalah 3. Ha, so, sini kita selesaikan, kita dapat negatif 9 per 2. Kemudian kita cari HDP baru. So, hasil darab punca darab lah. P squared Q. Kita darabkan dengan P Q squared. P Q So, P squared dengan P kita dapat P kuasa 3 lah. Q dengan Q squared kita dapat Q kuasa 3. So, ini bentuknya sama juga kita masukkan P Q dalam bracket. Kita letakkan kuasa 3 dekat luar. So daripada sini PQ cikgu dah ada nilai iaitu negatif 3 per 2 ada kuasa 3. So ini selesaikan dapat negatif 27 per 8. Kemudian kita perlu cari persamaan baru. Kita akan guna itulah. Okay, x squared minus htpx tambah htp equal to zero. So x squared minus htp ambil yang atas ni. Negatif 9 per 2. HDP ambil yang sini, negatif 27 per 8. So dekat sini, kita dapat x squared, minus and minus dapat plus, plus and minus dapat minus. So di sini ada penyebut 2, di sini ada penyebut 8. So macam mana kita nak hilangkan, kita ikut yang lebih besar ni lah. 2 dengan 8, kita ikut yang lebih besar. So cikgu akan darab everything dengan 8. So bila sini kita darab dengan 8, kita dapat 8 x kuasa 2. Bila sini kita darab dengan 8, 9 per 2 darab dengan 8. 2 dengan 8 tu akan diringkaskan. So dapat 9 darab 4 dapat 36. Sini 27 per 8 darab 8 hilang tinggal 27. So ini persamaan kita yang baru. 8x kuasa 2 tambah 36x tolak 27 sama dengan kosong. So itu sahaja untuk latih diri 2 perpuluhan 2.